Pengajaran dan perbincangan kali ini adalah berdasarkan tajuk asas nombor, di mana subtajuk adalah nombor dalam asas 2, asas 8 dan asas 5. Pengenalan kepada tajuk ini adalah bagaimana menerangkan kaedah yang pertama, mencari nilai sesuatu digit dengan mendarab digit itu dengan nilai tempatnya. Manakala yang kedua adalah mencerakinkan sesuatu nombor dalam asas 2, asas 8 dan asas 5 mengikut nilai tempat digit-digitnya. Contoh 1, nyatakan nilai bagi digit yang bergaris dalam asas 10 bagi 1, 1, sifar 1, asas 2. Kita lihat bahawa nombor yang diberi adalah 1, 1, sifar 1, asas 2 dan nombor yang digariskan adalah nombor 1. Oleh kerana asas di sini 2, kita tulis di atasnya 2 berkuasa sifar, 2 berkuasa 1, 2 berkuasa 2, 2 berkuasa 3. Untuk menentukan nilai 1 dalam asas 10, kita darab dengan nombor yang berada di atas. 1 darab 2 berkuasa 2, 2 berkuasa 2 4, 1 darab 4, jawapan adalah 4. Contoh 2 pula, dinyatakan iaitu nyatakan dalam asas 10 nilai digit 3 bagi 3, 4, 5 asas 8. Nombor yang diberi adalah 3, 4, 5 asas 8. Oleh kerana asas dia 8, di atas 5 kita tulis 8 berkuasa sifar, 8 berkuasa 1, 8 berkuasa 2. Digit 3 dalam asas 10, jawapan dia diperolehi dengan mendarab nombor 3 dengan nombor di atas. Iaitu 3 darab 8 berkuasa 2, 3 darab 8 berkuasa 2, 64. 3 darab 64, jawapan adalah 192. Contoh 3, nyatakan dalam asas 10, nilai digit 4 bagi 3, 4, sifar 2, 1, asas 5. Nombor yang diberi adalah 3, 4, sifar 2, 1, asas 5. Oleh kerana asas 5, di atas 1 kita tulis 5 berkuasa 0, diikuti dengan 5 berkuasa 1, 5 berkuasa 2, diikuti dengan 5 berkuasa 3, 5 berkuasa 4. Digit 4 dalam asas 10, bacaan dia diperolehi dengan mendarab 4 dengan nombor di atas. 4 darab dengan nombor di atas, 5 berkuasa 3. 5 berkuasa 3 adalah 125. 4 darab 125 memberikan jawapan 500. Contoh 4, nyatakan nilai bagi digit yang bergaris dalam setiap nombor yang berikut. Bahagian A, nombor dia adalah 4, 6, 7, asas 8, di mana digit 6 adalah digit yang bergaris. Manakala bahagian B pula, 2, 3, 1, asas 5 dan digit 2 adalah digit yang digaris. Untuk menjawab bahagian A, nombor yang diberi adalah 4, 6, 7, asas 8, nombor yang digaris adalah 6. Oleh kerana asas 8, di atas 7 kita tulis 8 berkuasa sifar, di atas 6, 8 berkuasa 1, di atas 4, 8 berkuasa 2. Digit 6 dalam asas 10, kita darabkan 6 dengan nombor yang berada di atas, iaitu 6 darab 8 berkuasa 1. 6 darab 8 berkuasa 1, 8. 6 darab 8, 48. 48 merupakan jawapan untuk bahagian A. Manakala soalan di bahagian B pula, nombor yang diberi adalah 2, 3, 1, asas 5. Di mana 2 adalah nombor yang digariskan. Oleh kerana kita nampak asas 5, di atas nombor 1 kita tulis 5 berkuasa sifar, di atas 3, 5 berkuasa 1, di atas 2, 5 berkuasa 2. Untuk mendapatkan digit 2 dalam asas 10, kita darabkan nombor 2 dengan nombor yang berada di atas, iaitu 2 darab 5 berkuasa 2. 2 darab 5 berkuasa 2, 25. 2 darab 25, jawapan 50. Contoh 5, cerakinkan setiap nombor berikut mengikut nilai tempat digit-digitnya. Bahagian A, nombor yang diberi adalah 1, 1, sifar 1, asas 2. Untuk menjawab soalan di bahagian A, iaitu nombor 1, 1,
sifar 1, asas 2. Kita melihat asas yang diberi adalah asas 2. Kita meletakkan di atas 1, iaitu 2 berkuasa sifar, 2 berkuasa 1, 2 berkuasa 2, 2 berkuasa 3. Jawapan dalam bentuk penjerakian adalah mendarabkan nombor di bawah dengan nombor di atas, iaitu 1 darab 2 berkuasa 3 tambah 1 darab 2 berkuasa 2 tambah sifar darab 2 berkuasa 1 tambah 1 darab 2 berkuasa sifar. Itu adalah jawapan untuk bahagian A. Manakala untuk bahagian B pula, nombor yang diberi adalah 3, 6, 5, asas 8. Oleh kerana asas yang diberi asas 8, kita menulis di atas 5, 8 berkuasa sifar, diikuti dengan 8 berkuasa 1, diikuti dengan 8 berkuasa 2. Untuk pencerakinan, kita darabkan nombor 3 dengan 8 berkuasa 2, tambah 6 darab 8 berkuasa 1, tambah 5 darab 8 berkuasa 2. Ini merupakan jawapan untuk soalan B. Contoh 6, cerakinkan 2 sifar 4 3 asas 5 mengikut nilai tempat digit-digitnya. Oleh itu, jawapan yang boleh diberi untuk nombor 2 sifar 4 3 asas 5. Oleh kerana asas 5 bermakna nombor di atas 3, kita tulis 5 berkuasa sifar diikuti dengan 5 berkuasa 1, 5 berkuasa 2 dan 5 berkuasa 3. Untuk cerakinkan nombor berkenaan, kita darabkan 2 dengan 5 berkuasa 3 tambah sifar darab 5 berkuasa 2 tambah 4 darab 5 berkuasa 1 tambah nombor yang terakhir 3 darab 5 berkuasa sifar. Itulah jawapan pencerakinan nombor 2 sifar 4 3 asas 5. We'll be right back.